Akhirnya Iran bertindak balas. Ekonomi dunia sedang jatuh, geng. Perang dunia semakin bermula. Kita masih mempertikaikan dari mana player warisan, macam mana sejarah player warisan, kok bisa dapat player warisan. Aduh, persoalannya, geng. Ya, persoalannya di mana-mana ini kan tengah perang, geng. Apa yang Indonesia dan Malaysia lakukan ketika di krisis seperti ini, geng? Udahlah, kita di rumah aja lagi, geng, serius. Ya, kita di rumah minum ice Milo, makan nasi lemak, nonton TV, dah itu, geng, ya. Lebih aman, lebih safety dah, geng, ya. Astagfirullahaladzim. Woi geng, berita panas. Wak Lonjong sekarang resmi kolaborasi dengan Pak Le dan Srio Malaysia. Hah? Pak Le itu siapa? Pakcik jual lemang ke? Bukanlah, ini makanan paling steady abad nih. Ready to eat yang betul-betul ready, tapi bukan ready to eat cap ayam tau. Nih resep turun-temurun Malaysia, rasa ori, bau pun dah meleleh, I liu. Wow, menu dia apa aja? Bukan 1, 2 tau. Nasi minyak basmati dengan ayam halia, nasi minyak basmati dengan rendang ayam, nasi putih basmati dengan kari kambing, nasi putih basmati dengan daging kicap, nasi goreng kampung yang pedas tuh weh. Wah, masak dia macam mana? Tak payah dapur, tak payah microwave. Kau cuma buka pek, tuang air. Mau air sungai pun boleh, air sumur pun boleh, air mata ex kau pun boleh. Masukkan pemanas dia, tunggu sedikit dan boom, makan terus panas-panas. Wow, sedap. Nak lagi, Pak Le pun ada pes kari ayam, ikan, kambing. Tinggal tuang dalam periuk, campak lauk, tambah senang sikit, siap masak macam mak kau buat. Untuk orang yang kat Malaysia dan kawasan sekitar, boleh terus order dekat TikTok Shop Wak Lonjong Srio Malaysia. Order sekarang, jangan lambat. Hey, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng. Sesuai dengan tajuk di video ini, geng, ya. Kebetulan saya ada menemukan satu video yang cukup menarik dan mencuri perhatian saya, geng, ya. Channel ini hampir sama, ya, dari konsepnya itu ya hampir seiras dengan Faktau Channel, ya, satu channel dari Astro Lab, geng, ya. Oke, dan yang buat saya mencuri perhatian, geng, ya, sekaligus agak takut, ya, adalah video yang ini, geng. Iran versus Israel, geng, ya kan. Sebenarnya kenapa serangan Israel ke Iran boleh mencetuskan perang dunia nuklir, geng? Ya, berarti, geng, ya, dengan kata lain ini adalah salah satu merupakan tanda-tanda dekatnya hari kiamat, geng, ya. Apakah nanti akan berlaku perang dunia ketiga? Dah, ada beberapa negara-negara sudah mulai perang nih, geng, ya kan? Iran dengan Israel, Rusia dengan Ukraine, ya kan? Dengar kabarnya China dengan Taiwan, India dengan Pakistan, ya. Alamak, ini lama-lama jadi kacau juga nih, geng, ya, dunia, geng, ya. Aduh, semoga kita selalu diberikan keamanan. Ya, semoga kita semua nanti baik-baik saja, geng, ya. Dan pesan saya mungkin untuk sementara jangan pergi-pergi keluar-keluar negara dahulu, geng, ya. Stay dalam negara dulu lah, geng, ya, sampai kondisinya ini aman, geng. Jujur, dari kemarin ada banyak sekali berita-berita yang buat saya ini agak takut, geng, ya. Oke lah, geng. Ya, sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, geng, ya jangan lupa sholat dulu, geng, ya. Nah, ketika saya berpesan ya jangan lupa sholat dulu, ada beberapa komentar dari kawan-kawan Malaysia, geng, ya. Dan lepas asar, apa yang harus sholat dulu? Ya, maksudnya diperuntukkan bukan hanya satu orang saja, geng, tapi mungkin untuk orang-orang lain, ya. Yang kalau sudah sholat ya alhamdulillah, kalau yang belum sholat ya tolong jangan lupa sholat. Itu maksudnya, geng, ya. Oke, geng, langsung saja kita akan mulai, geng. Seperti apa video dari Astro Lab, geng, ya. Aduh, seram nih, geng.
Iya. Dan kalau kita berbicara tentang keberanian negara Arab, ini satu-satunya negara Arab ya, Iran, yang berani dan tegas mengatakan negara Israel tidak patut ada di peta dunia, geng. Ya. Wah. Pada 13 Jun 2025, dunia mula berdepan dengan satu lagi krisis global apabila Israel melancarkan serangan udara berskala besar ke atas beberapa kemudahan strategi di Iran. Serangan ini tidak dilakukan sewenang-wenangnya. Ia adalah tindakan yang dirancang dengan teliti, menyasarkan pusat nuklear Natanz, stesen penyelidikan senjata balistik dan beberapa pangkalan milik pengawal revolusi Iran. Israel menggunakan pesawat F-35, drone tempur stealth dan peluru berpandukan GPS dalam operasi yang dinamakan Operation Rising Lion. Astrolab membawa anda krisis nuklear Timur Tengah. Sebelum tu jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Subscribe Astrolab, geng. Assalamualaikum dan Waalaikumsalam dari Astrolab. Mantap, ya. Dan alhamdulillah sudah ada kebenaran, sudah ada izin dari admin Astrolab. Jadi kita review, kita lihat, kita riset bersama-sama, geng ya. Astronomi Laboratory. Oke. Sekilas fakta. Serangan Israel ke atas Iran mensasarkan saintis kanan Iran dan menjejaskan infrastruktur nuklear utama negara itu. Serangan ini merupakan permulaan kepada konflik yang jauh lebih besar, bukan sekadar antara dua negara, tetapi antara dua kuasa nuklear dengan sejarah permusuhan yang lama. Serangan negara haram ini pada 13 Jun 2025 bukanlah sekadar tindakan spontan, tetapi merupakan operasi yang dirancang dengan teliti selama berbulan-bulan. Dibina atas jaringan risikan yang sangat terperinci oleh Mossad, agensi perisikan negara tersebut. Unit khas ini dipercayai telah mengaktifkan beberapa sleeper cell di dalam Iran yang menyusup ke dalam sektor tenaga dan ketenteraan melalui penyamaran sebagai kontraktor pembinaan dan jurutera perunding. Ejen-ejen ini berjaya menghantar koordinat dan imej satelit kepada pusat operasi Israel. Ketika serangan udara dilancarkan, lebih daripada 200 pesawat F-35 memintas sistem radar Iran dengan teknologi stealth yang canggih, menyasarkan kemudahan fasiliti uranium Natanz, pusat kajian nuklear di Isfahan, tapak nuklear di Khondab dan Khorramabad, pangkalan IRGC di pelbagai lokasi, serta pusat kawalan dan komando tentera Iran. Lebih dramatik, konvoi yang membawa Jeneral Hassan Mehrabi, salah seorang tokoh kanan Kementerian Pertahanan, telah dihentam oleh drone kamikaze yang dipercayai dilancarkan oleh pasukan khas Israel, menyebabkan kematiannya serta-merta. Serangan ini dilihat sebagai sebahagian daripada strategi decapitation strike, iaitu usaha memenggal kepimpinan kanan tentera Iran untuk melemahkan sebarang gerak balas. Serangan ini juga disusuli dengan operasi cyber berskala besar. Sistem komunikasi tentera Iran digodam dan dilumpuhkan selama beberapa jam, menyukarkan koordinasi balas dari Tehran. Beberapa peluru berpandu Iran gagal dilancarkan kerana sistem pengendalian telah diganggu. Digodam ya. Sleeper cell Israel turut dikenal pasti telah menyelinap masuk ke sistem teknologi maklumat dalam Kementerian Strategi Iran. Berdasarkan konflik Iran-Israel Jun 2025 yang telah dianalisis, rantau Timur Tengah kini berhadapan dengan risiko perang nuklear yang sangat kritikal dan berpotensi mengubah landscape geopolitik global secara drastik. Serangan Israel terhadap kemudahan nuklear Iran telah membuka kotak Pandora yang boleh mencetuskan eskalasi nuklear yang tidak terkawal di seluruh rantau. Iran ketika ini dipercayai telah mencapai tahap yang membimbangkan dalam program nuklearnya dan berpotensi menghasilkan bahan untuk 22 senjata nuklear dalam tempoh 5 bulan. Walaupun kemudahan Natanz telah rosak teruk dan 9 saintis nuklear maut, Iran masih mengekalkan sebahagian besar kepakaran dan peralatan yang tidak disentuh. Iran juga telah mengancam secara terbuka untuk menyasarkan pangkalan tentera Amerika Syarikat di rantau ini sekiranya konflik terus berlarutan. Akhirnya, Iran bertindak balas. Ekonomi dunia sedang jatuh, geng. Perang dunia semakin bermula. Kita masih
mempertikaikan dari mana player warisan, macam mana sejarah player warisan, kok bisa dapat player warisan. Aduh, persoalannya, geng. Ya, persoalannya di mana-mana ini kan tengah perang, geng. Apa yang Indonesia dan Malaysia lakukan ketika di krisis seperti ini, geng? Udahlah, kita di rumah aja lagi, geng, serius. Ya, kita di rumah minum ice Milo, makan nasi lemak, nonton TV, dah itu, geng, ya. Lebih aman, lebih safety dah, geng, ya. Astagfirullahaladzim. Seram, geng, serius. Oke. Next, kita lanjut lagi, geng. Sampai hancur gitu, geng. Kan? Ya. Ini di Israel, ya. Satu kata, alhamdulillah. Dunia sudah tidak aman, geng, ya. Apa yang kita cari di dunia ini hanya sebentar saja. Carilah Allah yang kekal selamanya, geng. Dunia bukan tempat kita, geng. Aduh, seram. Ini setan Nyahu ngapain nih? Wah, dia sepertinya menyesali, ya, apa yang berlaku, geng. Risiko penggunaan senjata nuklear taktikal kini berada pada tahap yang amat membimbangkan. Dalam situasi genting, jika Iran merasakan kewujudan rejimnya terancam, serangan balas berbentuk nuklear bukanlah sesuatu yang mustahil. Amerika Syarikat sebelum ini menyatakan bahawa mereka tidak terlibat secara langsung, tetapi beberapa drone Iran menghala ke Israel telah ditembak jatuh oleh sistem pertahanan Amerika Syarikat. Sekiranya Iran benar-benar menyerang pangkalan Amerika Syarikat di Teluk Parsi, ini boleh mencetuskan kemasukan langsung Amerika dalam konflik bersenjata berskala nuklear. Iran juga mempunyai kuasa untuk menutup Selat Hormuz, laluan minyak dan gas global yang menyumbang hampir 25% bekalan dunia. Jika ini berlaku, ekonomi global bakal terjerumus ke dalam krisis yang lebih besar daripada Perang Teluk atau sekatan Rusia sebelum ini. Kacau balau. Apa yang lebih merisaukan adalah kesan domino nuklear di rantau ini. Arab Saudi sejak 2018 telah menyatakan dengan jelas bahawa mereka akan membangunkan senjata nuklear jika Iran melancarkan satu. Putera Mahkota Mohammed bin Salman menyatakan bahawa negara itu mempunyai simpanan uranium yang cukup dan teknologi awal untuk memulakan fasiliti sendiri. Mesir pula mempunyai kerjasama jangka panjang dengan Rusia untuk membina loji nuklear El-Dabaa yang berpotensi membuka jalan ke arah pembangunan nuklear ketenteraan di masa depan. Di Turki, perkembangan loji nuklear yang dibina dengan sokongan Rusia serta kenyataan Presiden Erdogan yang kecewa dengan ketidakseimbangan senjata nuklear dunia menunjukkan kecenderungan yang sama. Kebimbangan ini diperkuatkan lagi oleh kelemahan Amerika Syarikat dalam mengekalkan kredibiliti sebagai kuasa penstabil global yang menyebabkan beberapa sekutu tradisional mula mempertimbangkan pilihan nuklear mereka sendiri. Pakar pencegahan nuklear bimbang bahawa dalam dunia yang semakin kompleks secara teknologi dan politik, risiko penggunaan nuklear bukan hanya datang dari niat, tetapi juga daripada salah kira dan salah tafsir. Senjata konvensional kini begitu canggih sehingga sukar membezakan antara sistem pertahanan dan senjata nuklear, menjadikan situasi lebih rapuh. Harga minyak dunia telah melonjak lebih 7% dalam satu malam selepas serangan, dengan harga Brent dijangka melepasi paras $90 setong jika konflik berpanjangan. Ekonomi dunia makin parah, bakal geng, menerima kejutan inflasi baru yang lebih parah dari era pandemik. Risiko perang nuklear di Timur Tengah kini berada pada tahap yang paling genting dalam sejarah moden. Rundingan damai yang dijadualkan berlangsung di Oman telah dibatalkan selepas serangan Israel, menunjukkan ruang diplomatik semakin tertutup. Presiden Trump yang sebelum ini memberi Iran 60 hari untuk menyambung rundingan nuklear, kini menyatakan keyakinan yang semakin pudar untuk mencapai kesepakatan. Tanpa campur tangan segera dari kuasa besar dunia dan komuniti antarabangsa, dunia kini berada di ambang krisis nuklear berskala penuh. Bukan sekadar antara Iran dan Israel, tetapi melibatkan kestabilan global untuk generasi akan datang. Betul. Seram juga, geng, ya. Dikarenakan kepentingan politik untuk mengekalkan kuasa, setan Nyahu menggadaikan rakyat Israel, geng, ya. So, kalau menurut komentar kalian macam mana, geng, ya? Nah, soalan saya yang tadi, geng. Nah, ini
apa yang Malaysia persiapkan, apa yang Indonesia persiapkan jika tercetusnya perang nuklir dunia, geng. Ya, kemarin ada beberapa yang komentar, hati-hati Cak, rakyat sipil sepertinya sudah mau pergi ke Bali dikarenakan kata-kata Pak Prabowo tempo hari. Tidak ada sama sekali. Kalaupun memang seperti itu, geng, ya pasti itu akan ramai rakyat Indonesia yang akan menghadang, ya kan, turis-turis Israel datang ke Indonesia, geng. Enak betul mereka. Aduh, itu, geng. Ini semakin kacau, geng, dunia, geng, ya Allah. Dan seperti kita tahu, geng, tidak hanya Israel dan Iran, geng, ya, di luar sana itu ada beberapa negara yang tengah melakukan perang, ya, seperti saya katakan tadi, ada Rusia versus dengan Ukraine, ya. Lalu ada juga China kalau tak silap, geng, dengan Taiwan, ya, dan yang terbaru kemarin adalah India dengan Pakistan. Mungkin di luar sana masih ada lagi, aku tak pasti lagi, tapi jelas makin lama makin seram ini, geng, ya. Tapi akhirnya dari video Astrolab kita jadi bisa mempelajari ya kenapa serangan Israel ke Iran boleh cetuskan perang dunia nuklir, geng, ya. So, kalau menurut komentar kalian sendiri macam mana, geng, ya? Boleh komen di ruang komentar. Semoga kita semua selalu diberi kesehatan, geng, ya, dan juga panjang umur sampai kita sudah punya anak, yang belum punya anak ya sudah punya anak, karena kita udah besar, udah punya cucu, kita masih diberikan panjang umur, sehat selalu, geng, ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng. Ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you. Terima kasih kan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir, dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas, kita share sama-sama, silakan kirim videonya di Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love Indonesia, free Palestine. Mantap, bravo Iran.